Call police, call police. Tindakan biadab sekumpulan lelaki dipercayai warga asing yang berkelakuan seperti gangster dengan memasuki sebuah kedai menerima padah selepas mereka dihalau keluar daripada premis tersebut. Video mengenai insiden tersebut tular sejak Khamis itu memaparkan kumpulan tersebut yang dilihat datang dengan menaiki tiga kenderaan berasingan ditengking oleh beberapa individu termasuk seorang wanita dipercayai pemilik kedai terbabit. Kumpulan terbabit kemudiannya beredar selepas mendengar jeritan wanita berkenaan. Selain orang awam yang berada di lokasi turut meninggi suara dan akan menghubungi polis untuk segera ke tempat kejadian. Berdasarkan klip berkenaan, dua lelaki daripada kumpulan berkenaan didapati turut memegang kayu hoki. Kejadian tersebut dipercayai berlaku di kawasan Prima Saujana, Kajang, Selangor. Call police. Aku boleh.